Ketumbang oh. Tapi yo. Mesti habis. Ketumbang oh. Tapi ya. Kita masak. Record. Ketumbang oh. Banggeo. Habis. Kereta tergelam. Banggeo kereta rosak. Kereta tergelam. Hanyut. Tu habis. Tu banggeo kereta. Malam tadi banggeo. Habis tu. Habis. Sungai naik. Kereta naik habis. Cuma ke Kota Raya. Air tanah. Banjir. Kereta rosak. Kena tanah. Habis.